Assalamualaikum dan salam sejahtera warganet semua. Bersama aku Hafiz dari Tider Tech. Untuk video kali ini, aku akan sharekan dengan korang macam mana nak setup Raspberry Pi mini komputer modul ni untuk jadikan dia sebagai retro game console yang korang boleh connect ke TV rumah korang untuk korang layan game-game lama ataupun game-game retro. Video ni juga merupakan video tambahan kepada video aku sebelum ni, yang mana aku share dengan korang pasal projek awesome aku tu, iaitu homemade retro game arcade tu. So kalau korang boleh tengok, check it out. Kalau korang perasan dalam video arcade aku tu, aku tak ceritakan dengan detail macam mana aku set up Raspberry Pi 3 mini computer modul yang aku jadikan sebagai emulation station dalam arcade aku tu. So video kali ni aku akan ceritakan step by step macam mana nak set up Raspberry Pi ni. So untuk korang yang tak plan nak buat arcade macam projek aku tu, tapi still nak layan game-game retro, game-game lama ni, video ni pun untuk korang juga. Aku akan tunjuk macam mana jadikan Raspberry Pi ni sebagai retro game console, dan juga macam mana dapatkan game-game retro. Yang penting korang perlukan Raspberry Pi mini computer modul ni dan juga game controller favorite korang. Okay, dah jangan buang masa. Jom kita tengok apa yang korang perlukan dan macam mana nak set up Raspberry Pi mini computer modul ni jadikan sebagai retro game arcade. Jom. First, of course kita perlukan Raspberry Pi mini computer modul ni. Aku recommend Raspberry Pi 3, tapi korang boleh je nak beli Raspberry Pi 4 yang paling latest tu. Terpulang kat korang. And then jangan lupa dapatkan sekali case dan heatsink untuk Raspberry Pi korang ni. Micro SD card minimum 32GB. Sebaiknya dapatkanlah yang 64GB. Untuk info korang, Raspberry Pi computer modul ni dia tak ada built-in storage ataupun SSD. So kena guna memory card ni untuk simpan OS dan data-data game korang tu. USB card reader untuk tujuan flashing micro SD tu nanti. Power supply special untuk Raspberry Pi. Monitor, boleh juga guna TV LCD rumah korang tu. HDMI cable, 1 atau 2 USB game controller. Kalau nak main 2 orang, then kena ada 2 lah. Dan kalau nak lagi feel main game-game old school ni, korang boleh juga dapatkan Nintendo style USB game controller macam ni. 1 USB thumb drive untuk transfer game dari PC ke Raspberry Pi. Last sekali, optional 1 keyboard USB. Yang ni nak guna sekejap je, iaitu masa nak set up wifi dalam Raspberry Pi tu nanti. Satu lagi, jangan lupa kenalah ada laptop ataupun PC untuk prepare SD card kita dan transfer game. Tak kisahlah Windows ataupun Mac. Ok, dah ada semua ni. Jom kita tengok macam mana nak set up Raspberry Pi game console kita ni. Ok, first step kita kena prepare SD card kita dengan RetroPie OS. Ok, gunakan memory card reader untuk connect SD card kita ke laptop. Next, kita akan format SD card kita. Ok, kita akan format guna file system XFAT. Ok, format. Ok, next kita akan download RetroPie image file. Pergi ke www.retropie.org.uk and then pergi ke download page. Ok, dekat sini korang akan tengok ada 3 version RetroPie image bergantung kepada Raspberry Pi yang korang guna. So aku akan guna Raspberry Pi 3. Aku akan download yang ni. Kalau korang guna Raspberry Pi 4, so korang download yang ni lah. So make sure korang download image yang betul dan sesuai dengan Raspberry Pi korang. Ok, next kita akan download software untuk flash image ni ke SD card kita. Pergi ke www.balena.io. Select more products,
pergi ke Balena Azure ni. Okay, download software ni ikut OS yang korang guna lah. Aku akan download yang Windows. Okay, kalau korang tengok image file yang download tadi, dia format .gz. So kita kena unpack dia ataupun unrar untuk dapatkan .img atau image yang kita nak. Once dah siap unpack, file asal yang download tadi kita boleh delete je lah. Okay, sekarang kita run software Balena Azure ni. Sebab dia portable, so tak perlu install. Senang je nak guna software ni. First kita select image file yang kita download tadi, yang kita dah unpack tadi. Okay, next select kita punya SD card. Okay, betul. Okay, and then flash. Dan tunggu sampai siap lah. Itu saja. Memang mudah guna Balena Azure ni. Okay, semua dah siap. Kita dah pun sukses untuk prepare SD card kita. Okay, boleh eject dan disconnect card reader. So sekarang SD card kita dah ready. Okay, next step, sebelum kita boleh connect Raspberry Pi kita ke TV atau monitor, kita pasangkan dulu heatsink untuk ketiga-tiga chip ni, dan juga kita pasangkan case. Macam case aku punya ni tak perlu guna skru pun, main snap saja. So memang senang. Okay, dah siap. Jangan lupa masukkan micro SD card yang kita flash tadi. Sekarang kita dah boleh connect Raspberry Pi ke TV atau monitor. Pasangkan USB gamepad, USB keyboard, dan akhir sekali power supply. So sekarang kita akan boot ke RetroPie OS. Boot yang pertama ni akan ambil masa lama sikit, so tak ada masalah, tunggu saja. Once dah siap boot, kita akan dapat satu welcome message dan juga beritahu satu gamepad detected. So sekarang kita akan mapping kita punya game controller. Follow saja instruction yang RetroPie tunjukkan untuk setiap button. Dan untuk button yang tak ada, kita cuma press dan hold untuk skip button yang tak ada tu. Untuk hotkey, pastikan kita tekan button select. Ok, yang ni aku tunjukkan macam mana nak mapping Xbox game controller macam aku punya ni. Step yang sama saja, cumanya Xbox controller ni button dia lebih banyak lah. So pastikan kita follow semua button yang ada. Sama juga hotkey, pastikan tekan button select. Ok, sekarang kita dah pun sukses untuk boot ke RetroPie OS. Kalau korang tengok, sekarang belum ada apa-apa game lagi dalam ni. So kita akan transfer game dalam step yang seterusnya. Okay, sebelum tu kita akan set up Wi-Fi connection dulu. Okay, masuk ke configuration dan pergi ke page Wi-Fi. Untuk info korang, untuk version baru RetroPie ni 4.6, kita kena set Wi-Fi country dulu sebelum boleh enablekan Wi-Fi. So select yes dan pergi ke localization option. Ok, lepas tu pergi ke change Wi-Fi country, and then kita akan cari Malaysia lah. Ok, once dah select Wi-Fi country, baru kita boleh
connect Raspberry Pi ke Wi-Fi rumah kita. Okey, pergi balik page Wi-Fi tadi dan klik connect to Wi-Fi. Select kita punya network rumah dan masukkan password. Raspberry Pi kita dah pun connect ke Wi-Fi rumah. Dan juga make sure korang take note IP address ni ya. Kita akan transfer game guna network. Ok, next step kita akan transfer game ke Raspberry Pi kita ni. In general ada dua cara untuk transfer game. Satu guna USB thumb drive dan satu lagi guna network. Aku akan tunjukkan macam mana nak transfer game guna kedua-dua cara ni. Tapi sebelum tu kita kena dapatkan game file ataupun kita ada sebagai ROM. Korang boleh google je free retro ROM. Dia akan keluar macam-macam site untuk download game ROM ni. Aku selalu pergi retro stick ni. Kalau korang tengok sini di segmen konsol ni, korang boleh tengok macam-macam konsol, macam-macam sistem ada dalam collection dia orang ni. So korang boleh download mana yang korang nak. Tapi cara ni lambat, korang download satu-satu. Okay, cara yang lebih cepat untuk download game ROM ni, korang boleh gunakan torrent. Kalau korang biasa dengan torrent, search retro ROM. Korang akan jumpa satu collection ni. Dalam ni ada dalam lebih kurang 6,000 lebih ROM. Memang banyak gila babe. So kalau download dengan torrent ni, korang kena mount dulu .iso ni. Dan baru korang boleh access untuk pelbagai jenis konsol. Macam-macam konsol ada dalam collection ni. So file ROM yang kita nak tu akan ada dalam setiap folder ni. Contohnya kita buka NES ni, Nintendo NES, dan buka klik folder ROM. Game yang file yang kita nak iaitu ROM NES ni. Inilah dia. Ini yang kita akan transfer ke Raspberry Pi nanti. Okay, untuk transfer game guna USB thumb drive, mula-mula kita connect USB thumb drive ke laptop kita. And then dalam USB thumb drive tu, kita akan create satu folder. Kita namakan dia RetroPie. Make sure ejaan betul. Okay, disconnect USB thumb drive. Dan connect ke Raspberry Pi kita yang masih on tadi. Biarkan 2-3 minit ataupun sehingga LED blinking to stop. Disconnect dan kita connect semula ke laptop. Ok, sekarang kalau korang tengok dalam folder RetroPie yang korang buat tadi, akan ada 3 lagi subfolder yang Raspberry Pi dah create. Folder BIOS, config dan juga folder ROM. So untuk transfer game, okay, kalau korang tengok dalam folder ROM ni, RetroPie dah create siap-siap folder-folder untuk konsol-konsol yang dia support untuk main. So kita akan transfer game ke dalam folder-folder ni lah. Okay, sekarang kita akan copy daripada koleksi yang kita download tadi. Macam ni aku copy untuk game Nintendo NES, SNES. Okay, copy. And then kita masukkan ke dalam folder SNES yang ni di USB thumb drive kita. So untuk info korang, korang tak perlu unzip kan file-file ni. Copy saja yang .zip tu. RetroPie yang akan unzip dengan automatic. Okay, biarkan copy. Dah selesai. Korang boleh pilih salah satu kalau korang nak, tapi aku malah nak fikir. So aku cuba copy, select all, copy dan paste. Okay, sekarang kita buat satu lagi untuk Game Boy Advance. Copy ROM daripada collection dan select folder GBA, Game Boy Advance. Okay, paste. So macam itulah seterusnya. Kita copy game untuk konsol yang sama. Okay, disconnect. Connect semula ke Raspberry Pi. Okay, biarkan Raspberry Pi untuk copy game yang kita copy tadi. Yang ni bergantung kepada banyak game yang korang download, yang korang copy. Okay, dah siap. Semua restart Emulation Station. Okay, sekarang korang tengok
semua game yang korang transfer tadi akan ada di menu menu RetroPie ni. So korang boleh start main lah. Okay, untuk transfer game guna network pula, make sure Raspberry Pi korang masih on dan connected to wifi rumah korang lah. Okay, dan juga pastikan laptop atau PC korang connect ke wifi yang sama dengan Raspberry Pi korang tu. Macam aku punya ni 2.4 ni, connect. Next, klik pada address bar ni dan type // masukkan IP address untuk Raspberry Pi yang kita take note tadi. Ok, dia akan minta password dan username. Masukkan Pi untuk username, huruf kecil, dan Raspberry untuk password. Ok, make sure ejaan betul. Ok, klik OK. Ok, sekarang korang dah pun akses ke Raspberry Pi punya root folder. Ok, step seterusnya sama macam kita transfer guna USB drive. Kita akan transfer game ke folder konsol yang sama. Ok, kita test sekarang ni. Aku akan copy daripada Sega Mega Drive ni. Ok, select all. Ok, di Raspberry Pi kita pun kita buka folder Mega Drive. Cuma klik and drag je. Ok, biarkan dia copy hingga selesai. Ok, disadvantage dia transfer game guna network ni, dia speed transfer dia agak slow berbanding guna USB drive. So untuk game-game yang besar-besar macam PS1 tu, aku recommend korang transfer guna USB drive macam yang secara first tadi. Ok, step seterusnya sama, restart emulation session. And then sekarang korang dah pun boleh main game yang korang nak main. Ok, jom kita try main beberapa game untuk test sama ada berjaya atau tak kita punya game konsol kita ni. Round 1, fight! Ok, untuk tips tambahan yang pertama, in case sekarang korang tak boleh nak main mana-mana game yang korang dah transfer ke Raspberry Pi ni, korang boleh try configure emulator yang berbeza. Ok, cara untuk configure emulator ni, masa korang select game dan game loading, korang tekan mana-mana button dan dia akan masuk ke option setting macam ni. Ok, korang akan select default emulator for NAS. So kat sini kalau korang tengok ada beberapa jenis emulator lain. Korang boleh try select emulator yang berbeza and then korang akan launch. So kalau korang berjaya untuk launch game tu, maksudnya emulator tu sesuai untuk game yang korang transfer tu. Ok, untuk tips tambahan yang kedua, untuk korang boleh main game PlayStation 1, selain korang perlukan ROM untuk PS1 yang biasanya dalam format .bin, .q ataupun .iso macam ni, korang juga perlukan special BIOS untuk PS1. Korang boleh check dalam folder BIOS dekat Raspberry Pi korang tu, ada tak file macam ni, scph1001.bin. Kalau ada, then korang boleh terus main PS1. In case kalau tak ada, korang boleh download file BIOS ni kat internet. Ok, download, unrollkan dia. Copy dan paste dalam folder BIOS dekat Raspberry Pi korang ni. So sekarang korang dah boleh main
game PlayStation 1. Okay, untuk tips tambahan yang ketiga, lepas korang habis main retro game konsol korang ni, sebaiknya korang buat proper shutdown lah. Cara dia, pergi ke option ni, select quick dan select shutdown system. So Raspberry Pi korang akan shutdown properly. So guys, macam mana? Senang je kan? Nak set up Raspberry Pi mini computer modul ni untuk korang jadikan korang punya personal retro game console. So aku harap video ni dapat membantu korang macam mana nak set up Raspberry Pi menggunakan RetroPie OS. So kalau korang like video ni, jangan lupa untuk share dan subscribe channel T The Tech, sebab aku akan bawakan lebih banyak video-video menarik tentang projek DIY macam ni. Sampai berjumpa di episod akan datang. Salam.